ke Pekan sekejap bersama silakan. Dengan Wan Syamsul Amli. Wan, silakan. Yes, Suhaimi. Ya. Suhaimi, di Pekan sekarang masih belum keluar lagi calon-calon calon-calon di Pekan ni masih belum keluar. Masih lagi dalam Dewan Convention Sultan Haji Ahmad Shah. Dan mereka sepatutnya dah keluar pada pukul 10 lagi, tapi tak keluar-keluar lagi, Suhaimi. Dan di luar ni penyokong-penyokong daripada dah satu jam melaung reformasi dan transformasi berlawan-lawan walaupun cuaca terlampau panas. Wan Syamsul, tadi masa Wan Syamsul cakap tu mereka masih di dalam dewan, tapi tadi saja nak beritahu penonton gambar yang kita tunjuk tadi ialah semasa calon-calon sampai supaya orang tidak ada kelewat. Okey, teruskan laporan. Dan mereka dijadualkan akan keluar daripada Dewan bila-bila masa dari sekarang. Dan selepas pengumuman, dijangka Najib akan membuat sidang media di kediamannya lah, Syamil. Ya. Yeah. Okey, selain itu apa lagi apa yang boleh kita kongsi, cerita-cerita lain yang dapat Wan Syamsul kongsi dengan kami selain pada calon-calon menyerahkan kertas pencalonan? Selain daripada calon-calon menyerahkan pencalonan, di sini maknanya penyokong Barisan Nasional kira-kira 8,000 dan penyokong Pakatan Pembangkang kira-kira 4,000 dan sampai tadi dah satu jam lebih mereka berlawan-lawan bersaut-sautan dengan belonya, dengan benderanya, dengan banting, poster dan pelbagai aksesori kempen pelan hari dah keluar sekarang ini. Okey. Baiklah, terima kasih Wan Syamsul Amli, Wan Saidi yang melaporkan dari Pekan Pahang.